lagi. Salt X heated. Ha, kalau ada salt heated, salt heat tu lagi bonus lah. Tapi kalau dia dah kata terang-terang dia tulis kat sini heat, substance heat. Okay. Uh, substance heat. Bila ada perkataan substance heat, maksud dia heating of salt. Dan awak kena ingat, Awak punya heating of salt hanya melibatkan dua jenis. Ingat, heat of salt hanya ada dua jenis salt saja can be heated which is nitrate. Apa-apa salt nitrate, apa-apa garam nitrat dan juga salt of carbonate. Apa-apa garam carbonate. Ingat lepas ni tak mau lagi dah satu lagi ingat. Bila kata heating panaskan garam, garam dipanaskan, heating of salt yang ada segi tiga ini dia hanya melibatkan dua jenis garam sahaja. Two type of salt only that can de can decompose when heated. Kita belajar type of salt kita ada empat. Ada nitrate salt, ada carbonate salt, ada chloride salt, ada sulfate salt. So what happen to the rest? Chloride dengan sulfate, kalau kita heat dia, dia tak jadi apa? No changes. Okay. Tapi untuk nitrate and carbonate saja, bila kita heat dia, dia berubah menjadi a new substance. Bahan baru. So they, they got reaction. So sebab tu hanya dua saja dan untuk nitrate dia akan produce bila kita heat salt of nitrate pertama dia akan produce metal oxide oksida logam. Sama juga macam carbonate bila kita heating carbonate dia akan menghasilkan metal oxide The difference between nitrate salt and carbonate salt when heated is the number of gas produced. Unto nitrate, it will form two types of gases, which is oxygen gas and nitrogen dioxide gas, which is the color is brown. Oxygen gas, what is the color of oxygen gas? What is the colour? Colourless. Very good. Colourless Guess. Ni ingat tu. But for carbonate salt, when heated, it will produce metal oxide. Ini metal lah kan? Ini metal. When it heated, it will produce only one type of gas which is carbon dioxide. What is the properties of carbon dioxide? It is also colourless gas and turns lime water chalky. Ataupun cloudy. Kalau oxygen gas, dia colourless gas and rekinless ataupun uh, apa uh, light the glowing wooden splinter glowing wooden splinter kan kita tahu gas oksigen support combustion dia menyokong pembakaran bila kita letakkan kayu uji berbara kayu uji berbara akan menyala Okay, sebab tu rekindless glowing wood, wooden splinter ataupun relight the glowing wooden splinter teknis oksigen gas. Ingat, dia, dia very simple. Kalau soalan tu, contoh, kalau soalan tu dia kata salt X heated jadi solid Z plus gas A. Okay, teacher nak tanya. How many gas produce ya? How many gas produce here? Berapa bilangan gas? One one only satu saja so kalau satu awak tak payah nak dia bagi hint apa-apa tak payah bagi hint what is the colour of solid zinc what is the colour of salt x what is the what tak perlu dia bagi macam gini je actually awak dah dapat satu hint this x adalah what carbonate why what carbonate sebab carbonate salt when heated it will produce only one type of gas habis tak boleh kloride ke teacher? Tak boleh sebab kloride kalau kata salt X ni kloride dia akan jadi salt X panaskan dia akan jadi salt X. No changes, nothing happen. Okay. So teacher harap ni jelas. Lepas ni insyaAllah ingat momen-momen hari ni. Kalau soalan keluar SPM 2021 tentang heating of salt, ingat Teacher Nuraini ajar hari ni dengan keadaan tudung teacher sengit-bengit comot semua ha ingat hari <laughs> ni teacher comot sebab teacher baru lepas baru lepas uh, <laughs> mop lantai jadi selekih sikit ha singat waktu tu teacher ajar tengah selekih tu ingat tu teacher ajar tentang of soap, heating of sub kalau produce one type of gas confirm dia uh, sub of carbonate kalau tiba-tiba uh, dekat sini gas A and gas B So ini maksud dia dia bukan carbonate dia adalah Ni, nitrate. Kalau kata kat sini B ni brown gas. So tak ada lah gas brown gas ini adalah nitrogen dioxide. So gas A adalah oksigen gas. Oh no. Nampak? O oh, no. O2 oh, no2. O oh, no. Kalau untuk ni, nitrate macam mana nak bagi awak ingat ni? Sebab so, rasanya teacher selalu ulang tapi boleh lupa juga kat exam brown gas, nitrogen, dioxide. Dengan colourless gas, oksigen itu untuk heating of nitrate salt. So macam mana kita nak tahu yang depan ini dia bergantung kepada hint for solid Z. Solid Z ini adalah metal oxide. Untuk heating of salt nitrate ke carbonate ke dia memang akan menghasilkan metal oxide. Kalau awak heating kat sini lead to nitrate kalau awak heating kat sini lead to nitrate Of course kat sini metal dia akan jadi lead to oxide Ada yang dah bijak dah sayang tapi itulah Adalah silap dia hilaf kat mana tu ya ha, Kalau kat sini jawapannya ni elok dah buat lead to nitrate Tiba kat sini jawab lead oxide hmm, Tak tisu tak boleh bagi betul So perkataan tu ini wajib ada So lead to oxide dia tak boleh kalau heating of lead to nitrate After heating, suddenly dia jadi uh, zinc oxide. No, cannot. Kalau kat sini zinc nitrate, barulah dia akan jadi zinc oxide. Kalau kat sini, uh, apa lagi? Copper to nitrate, so of course kat sini copper to oxide. Okay, so dia punya hint, the first word in front untuk salt, nama salt. Tengok hint dekat solid dia. Warna, sebab tu kita kena ingat. The color of metal oxide, warna oksida logam ataupun metal oxide, all metal oxide. All metal oxide is white powder. Ataupun white solid. Except. Except ada tiga. Siapa tiga tu? Ah Ini. Cu. ah lead dengan zinc. Ingat copper always black. Apa maksud always black? Kita teacher all the teachers selalu highlightkan kuprum sentiasa hitam. Maksud dia sebab untuk lead dengan zinc, untuk plumbum dengan zinc warna dia berubah. Waktu sejuk warna dia lain, waktu panas warna dia lain. Tapi for copper dia always black. Panas sejuk dia pun putih. Eh sorry, dia putih. Dia hitam. Kuprum Kuprum dua oksida, CuO, the colour is always black. Black. Lead two oksida, the colour is, ingat, kejap jam. Uh, zinc hot yellow, white gold. Cool. Zinc hot yellow, white gold. Cool. Zinc hot yellow, white gold. Cool. Plumbum pipi KS. Uh, so zinc ni, zinc oxide, When hot, the color is yellow. During white, the color is, uh, sorry, during cold, the color is white. So, untuk lead to oxide, panas, perang, kuning, sejuk. PPKS adalah panas, perang, kuning, sejuk. Uh, atas bahasa Melayu, atas bahasa Inggeris, bawah bahasa Melayu. Fair, adil. Okay. So, kalau CUO, always black always black. Kalau dia kata solid Z, produce solid Z, color dia black, confirm lah kat sini CuO. So bila kat sini CuO, copper to oxide, of course lah kat sini kalau dia nitrate kan. So kat sini adalah copper to nitrate. Settle dah dapat semua. So terus dapat satu markah, dua markah, tiga markah, empat markah. Ah, tak, tak, tak macam tu. Hanya kerana dia bagi maklumat dia satu saja. Dia kata solid Z, is black powder. Bagi satu maklumat, awak boleh dapat empat. Awak boleh tahu what is salt egg, awak boleh tahu what is solid egg, awak boleh tahu gas A, awak boleh tahu gas B. Okay. Sekarang ni ada soalan tak? Ada soalan tak? Okay ke tak? Okay. Okay, very good. Okay, kita tengok dekat uh, soalan tadi. We go back to our question. So, bila dia katakan bahan V dipanaskan, macam teacher beritahu, bila ada perkataan bahan panaskan, bahan itu bukan orang lain, dia adalah garam. Pemanasan garam, heating of salt. So, kena tengok apa dia punya produk, apa dia punya next information, dia beritahu. Eh, sekejap eh. Dia beritahu the color of residue is black. So the colour of Rejaj teacher punya laptop hang pula. The colour of residue is is black. So awak tolong highlight kan hmm awak boleh boleh nampak tak teacher punya slide sebab dia kata uh, teacher punya PowerPoint not responding. Boleh nampak tak teacher punya slide? Nampak? Ah uh, sekarang tengah tunjuk slide apa? Ah uh, nombor tiga. Ya yeah, dekat jadual tu. okey, ha dia dah kembali kepada ni eh, tapi dia hang balik. Ah. Uh. Eh, saya Eh, saya skip ya. Dia tak boleh tulis apa-apa ni. Okey. So kat sini awak dah tahu dah V arrow anak uh, anak panah segi tiga bawah anak jak kita tak boleh tulis tau sebab dia tengah tengah recover lambat pula So buatkan V anak panah bawah anak panah tu segi tiga masuk segi tiga tu adalah dipanaskan ataupun heated and then hasil dia kita tahu apa-apa garam, dua jenis garam sahaja yang akan ada tindak balas iaitu garam karbonat dengan garam nitrat. So bila dipanaskan dia akan menghasilkan dua-dua yang ada tindak balas tu dia akan menghasilkan oksida logam ataupun metal metal oxide. Tambah, okey. Sekarang ni hin dia adalah Ah, oh, dia kita tak boleh buat apa dah ni. Sekejap eh. Okay. Sambil teacher buat ni. Teacher duduk godik-godik laptop ni. Teacher tak tahulah what happen dia ni merajuk ke Dia apa ke Tak awak buat kan Dekat dalam tu Tak nak lah Tak syok lah Hmm Okay I just stop presenting jap Cuba buat dulu Tapi rasanya awak dah buat kan Okay Okay Okey boleh nampak tak slide teacher? Nampak? Okay, Alhamdulillah. So bila dia kata apa-apa bahan yang dipanaskan, substance V was heated maksudnya heating of salt, pemanasan garam. So hint dia adalah the colour of residue is black dan mengeruhkan air kapur turn slide motor choki. So tadi kita dah tengok kalau turn slide motor choki hak ni adalah kepunyaan karbon dioxide gas. Dan kalau black dia adalah CuO. So kat sini kita boleh buat V anak panah dipanaskan menghasilkan CuO plus karbon dioxide. So V ini siapa? Ingat bila carbon dioxide maksudnya V ini adalah carbonate salt. CO, CO3. So depan CO3 dia garam carbonate apa? Dekat sini dihasilkan copper to oxide. So of course lah kat sini asal dia adalah copper to carbonate. Check dia punya chemical formula, formula kimia dia. Dia CO2 plus dengan CO3 to minus. 2 plus dengan 2 minus. So dia akan jadi sama CuCO3. CuO pun sama dah settle. Okay. Next bahan X dipanaskan dengan kuat sama juga heating of salt. Bahan X dipanaskan dipanaskan the color of residue is black brown color. Brown color of gas Y and gas Z. Okay. Rekinless the glowing wooden splinter produce. Menyalakan kayu uji berbara so kat sini macam dia kata kalau dia tak beritahu pun uh, a the wooden, glowing wooden splinter ni kita dah tahu dah y ini adalah y ini adalah nitrogen dioxide dan z adalah oksigen so what type of salt x ni substance x ni salt apa apa tahu salt x ni salt apa Nitrate Nitrate sebab dia produce two type of gas, gas. Okay, very good. Dia adalah garam nitrat sebab dia menghasilkan dua jenis gas gas Y dengan gas Z. Ingat, Pemak ulang lagi sekali pemanasan garam heating of salt only involve two type of salt nitrate and carbonate. Kalau nitrate, it will produce two type of salt garam nitrat dia akan menghasilkan sorry nitrate salt he heated dia akan produce two type of gas. Garam nitrat bila dipanaskan dia akan menghasilkan dua jenis gas But for carbonate salt when heated it will produce only one type of gas Garam carbonate bila dipanaskan dia hanya menghasilkan satu jenis gas sahaja Okay so kat sini dia akan menghasilkan dia kata uh, Residue black so residue black adalah CuO Plus uh, produce gas Y plus dengan gas Z. Ingat Y brown warna perang itu adalah nitrogen dioxide. Rekinless the glowing wooden splinter is oxygen, oxygen gas. Ha, kena ingat ni. So kat sini means that X adalah copper to nit nitrate. So sebab Cu2 plus, check dia punya chemical formula nitrate NO3 1 negatif. So, bila kita crosskan, dia akan jadi CuNO3 2. Okay. Based on table 3, identify substance V, X, W, Y, Z. Kalau dia kata identify, doesn't matter. You can state the name or you just write down the chemical formula. Kalau dia kata kenal pasti je, awak nak tulis formula kimia dia. Contoh V, CuCO3 diterima. Ataupun awak nak buat V, copper to Carbonate pun diterima, tapi If, kata kunci Soalan, kata kerja dia Name substance, kalau dia kata Name, wajib Tulis, copper, C-O-P-P-E-R Bracket 2 C-O-C, copper, carbonate C-A-R-B-O-N-A-T-E Okay, ha, tapi Identify ni boleh dua-dualah So kita buat kat sini, V tadi Apa V? V siapa V? What is V? Copper to carbonate. Okay, good. Copper to carbonate. X? Copper to nitrate. Okay, very good. Copper to nitrate. Okay, W? Carbon w apa? Carbon dioxide. Alhamdulillah. Bagus. Y? Nitrogen dioxide. Haa terkejut tu je nitrogen je. Nitrogen dioxide. Good. Okay. And the last one Z is O O2. Oksigen. Ataupun nak boleh tu tulis nama dia. So inilah dia punya jawapan dia. So satu jawapan satu satu markah. Okay. Kita tengok ah uh, B ni. B ni dia agak mencabar. Sebab dia adalah melibatkan preparation of salt. Penyediaan garam. Bila penyediaan garam, bila awak dibekalkan dengan sesuatu bahan, you can only use that materials only. Awak hanya boleh gunakan bahan kimia tersebut saja. Awak tak boleh nak kata, saya tak nak, saya nak prepare zinc chloride dengan gunakan reactive metal zinc. Tak boleh sebab bahan tu tak dibagi. Kita perlu guna bahan apa yang diberi dalam soalan saja. Maksud dia, tengok contoh, contoh soalan ni. Okay. You are given the following substances hidroklorik cair HCl and larutan bahan P solution of substance P substance P and zinc nitrate solution are used to prepare zinc carbonate suggest substance P so awak satu markah awak suggestkan apa P awak dapat awak dapat satu markah sekarang awak nak prepare awak nak sediakan zinc carbonate bila awak nak prepare ni maksud dia ini bab preparation of salt. Awak kena mahir konsep penyediaan garam. So, how preparation of salt? Kalau ingat balik, teacher pernah cerita ada tiga, three types ataupun three methods to prepare salt. Tiga cara untuk menyediakan garam. Satu, titration. Macam mana kita nak buat titration, preparation of salt pakai titration? Kita titrate Uh, untuk yang titration ini adalah yang melibatkan Garam amnak Okey Garam Garam amnak Amnak Salt Amnak salt Okey soluble salt Garam larut yang Ada am amnak Contoh dia Ammonium Uh, ammonium chloride, ammonium sulfate, sodium sulfate, sodium chloride, sodium Apa-apa depan dia yang uh, ada Natrium Ataupun kalium, apa-apa garam yang nama depan dia Natrium bla bla, kalium bla bla, ammonium bla bla Ammonium bla bla, sodium bla bla, potassium bla bla Kita kena pakai titration Ini method yang pertama Tengok zinc carbonate, zinc carbonate adalah method adakah dia kategori titration? No, sebab depan dia zinc. Zinc. Yang guna titration pentitratan adalah apabila depan dia ammonium, natrium ataupun kalium saja. Ammonium, sodium atau potassium saja. Tapi kita punya soalan sekarang dia nak zinc. So ini bukan. Yang kedua adalah soluble salt. except except amna. Um, okay, so kita tengok, yes, zinc is except amna. Um, zinc bukan kategori ammonium, sodium, potassium. Tetapi, zinc carbonate soluble or not? Zinc carbonate adalah insoluble. Zinc carbonate adalah insoluble salt ataupun garam tak tak larut. Garam tak larut. So bila garam tak larut dia tak larut dia bukan kategori soluble salt dia tak boleh guna cara kedua cara ketiga adalah untuk insoluble salt. Untuk semua insoluble salt kita pakai cara yang ketiga iaitu double decomposition reaction. Double uh, tindak balas penguraian ganda-ganda dua. Macam mana double decomposition reaction tindak balas a uh, tindak balas penguraian ganda dua kita memerlukan dua jenis larutan okey untuk double decomposition reaction ataupun tindak balas penguraian ganda dua kita pakai watt nitrate plus Potassium ataupun Sodium Watt. Ha. Menghasilkan Watt-Watt ini adalah kita punya Insoluble Salt. Ion of our Insoluble Salt. Contoh Insoluble Salt kita adalah Zinc Carbonate. Dalam kes kita hari ini, kita punya Insoluble Salt kita adalah zinc carbonate. So maksud dia kita kena pakai zinc nitrate plus potassium carbonate ataupun ataupun sodium carbonate. So apa dia punya by product dia? By product tu adalah produk lagi satu lah. Iaitu ya, Produk lagi satu dia kalau kita pakai potassium. So kita punya produk satu lagi adalah potassium nitrate. Oke. Okay. So kat sini kita memerlukan kita memerlukan zinc nitrate dan juga potassium carbonate. So sekarang ni kita ada nampak substance P and zinc nitrate. Zinc nitrate dah ada. Zinc nitrate kita dah ada. Tinggal substance P. Substance P apa tadi? Apa substance P kita? Kita boleh pakai apa? Ada dua jenis je. Apa dia? Sodium carbonate. Hmm. Carbonate. Ha, dua jawapan diterima. Sodium carbonate ataupun potassium carbonate. Satu markah. Sekarang kita dah tahu dah. Larutan P yang diberikan ini adalah selain yang kita ada sekarang ni. Selain daripada asid hidroklorik, kita ada contoh kita diambil satu je kita ada sodium carbonate kita ada natrium karbonat okey ataupun natrium karbonat sebab ini diperlukan ni untuk soalan anak yang kedua okey soalan yang kedua describe an experiment to prepare zinc chloride in the lab by using the substance above Huraikan eksperimen untuk menyediakan zinc klorida dalam makmal dengan menggunakan bahan di atas. Apa bahan yang kita ada? Kita ada HCL. Kita ada, uh, tadi dekat atas tadi, kita ada zinc nitrat. Dan kita ada uh, sodium karbonate. Ini bahan yang kita ada sebab dia kata... Describe an experiment to prepare zinc chloride By using substance above Dengan menggunakan bahan di atas Soalan tu dekat atas tadi tu Kita ada inilah satu dua Dengan dia kata Dia dibekalkan ada zinc nitrate Okay So daripada tiga bahan ni Macam mana kita nak produce Zinc chloride Sebab uh, teacher Buat dalam bentuk formula kimia Biar awak nampak nak tukar-tukar macam puzzle. Zinc nak tukar dengan siapa-siapa kan? Okay. So, sekarang awak nak pergi zinc chloride. Ada student dia dia fikirkan just exchange ni lah. Buat macam gini je lah ni. Ada student kata tambah ni, tambah ni. Okay, kejap eh. Okay, kejap, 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 kejap. Okey. So kita tengok. Kalau ada student kata, "Teacher, kenapa tak boleh letakkan tambahkan zinc nitrate dengan HCl?" Okey. Kita tengok dulu ya. Zinc nitrate tambah HCl, so what happen? Okey, dia memang akan tukar. Zinc akan ambil Cl. Dia akan jadi zinc chloride tambah H ini akan jumpa ni dia akan jadi asid HNO3. Cantik betul dapat zinc chloride. Teacher tapi tak balance. Okeylah, teacher balancekanlah. Okey, balance dah. Oh, betul teacher dapat zinc chloride. But you have to remember, our zinc chloride salt is in the form of liquid ataupun uh, solution. Dia dalam keadaan cecair. Zinc chloride kita dalam keadaan cecair. HNO3 ni apa? Apa HNO3 ni? Garam ke asid ke air HNO3 ni? Ke alkali HNO3? HNO3 ni apa? Acid. Acid. HNO3 is nitric acid. Ini acid. Acid pun dalam keadaan cecair. So how you want to neutralize? Macam mana awak nak neutralkan macam mana? Kita kalau nak hasil, if you want to prepare a salt, we have to prepare a pure salt. Kita mesti menghasilkan garam yang tulen. So dalam case kita nanti, in the beaker, dalam beaker yang kita hasilkan tu, our salt ni tak pure sebab kita punya garam bercampur dengan asid pula. Macam mana kita nak pisahkan asid dengan garam? Tak boleh. Dia dah bercampur, tak boleh. Tak boleh. Kalau garam dan air, ya kita boleh buat uh, evaporation dan sebagainya. Tapi kalau untuk garam bercampur dengan asid, kita tak boleh nak tulinkan dah. Dia maksudnya itu kita kata sebagai sampah. Sampah maksud dia tak boleh dia buang dah tercemar kita kena buang so that's why we cannot add directly zinc nitrate dengan hydrochloric acid kita tak boleh tambahkan secara direct um, secara direct zinc nitrate dengan asid hydrochloric so cara dia macam mana nak tak nak kena ingat balik zinc chloride dia what type of salt zinc chloride adakah dia pakai method satu iaitu soluble salt garam terlarut adakah dia soluble salt garam terlarut yang amna ataupun dia kategori kedua dia soluble salt dia soluble salt except amna ataupun dia kategori yang ketiga iaitu insoluble salt. Ah ha, sekarang teacher nak awak fikirkan. Dekat mana kategori zinc chloride? Zinc chloride. Zinc chloride kat mana? Nombor 2. Yes, dia dekat nombor 2 sebab zinc chloride depan dia zinc, dia bukan ammonium, dia bukan sodium, dia bukan potassium, dia bukan natrium, dia bukan kalium. So dia out bukan nombor 1. Dan zinc chloride dia adalah soluble salt. So sebab tu dia bukan nombor nombor tiga. So dia adalah nombor nombor dua. So preparation untuk soluble salt except amna ada tiga. Tak apa, teacher ulang balik. Okay. Untuk preparation soluble salt garam terlarut except amna. Dia ada tiga cara. Pertama, Metal plus acid. Kedua, uh, metal uh, hydroxide, metal oxide plus acid. Dan yang ketiga, metal carbonate plus acid. Kita kena tengok. Sekarang kita nak prepare zinc chloride. Bahan yang kita ada HCl, kita ada zinc nitrate, kita ada uh, sodium carbonate. Okay. So kalau kita tengok bahan-bahan yang kita ada ni mana okey asid kita dah ada ini kita punya asid asid dah ada asid dah ada ni ini asid kita sekarang kita nak tengok kita nak pakai metal metal oxide, metal carbonate atau ini dalam bahasa Melayu dia logam, oksida logam dan juga logam karbonat. Logam karbonat. So kita tengok dua bahan ni. Adakah kita boleh menghasilkan metal oxide, oksida logam daripada dua bahan ni? Boleh tak? Boleh tak? Kalau zinc nitrate campur sodium tak boleh. Ha, kita cuma boleh menghasilkan yang ni kita boleh pakai. Ini metal ni of course dah tak boleh pakai. Dia dah berkahwin nak jadikan dia suci balik tak boleh. Tak ada cara kita nak jadikan dia hanya zinc saja. Tak boleh. Sebab kalau metal saja dia masih nak zinc saja. Kita punya zinc ni dah berkahwin dengan nitrat. So tak boleh buang nitrat tanpa pasangan. So yang cara satu pun tak boleh. Yang kita boleh guna adalah reaction of metal carbonate plus asid. So maksud dia kita kena tambahkan A iaitu zinc nitrate dengan B dengan natrium natrium carbonate. So bila kita A plus B zinc nitrate plus dengan natrium karbonat, Zinc nitrat campur dengan natrium karbonat, dia akan menghasilkan zinc karbonat. Maksudnya bila A plus B, dia akan menghasilkan zinc karbonat. A, A, ni siapa? Zinc nitrate plus sodium carbonate. So dia akan menghasilkan zinc carbonate plus sodium nitrate. So balance kan jadi dua. dua. So kat sini nanti bila kita dah dapat you have to remember this zinc carbonate is insoluble salt. Teacher harap eh, teacher tulis ni awak punya fikiran pun mengimajinasi bersama-sama teacher. Zinc carbonate ni adalah garam yang tak larut. Dan sodium nitrate adalah soluble salt. So, boleh dibayangkan tak hasil dia dalam beaker? Ini adalah larutan-larutan dia dan di bawah ini ada pepejal. Ada pepejal. Pepejal zinc carbonate So yang pepejal ini adalah zinc carbonate Yang larutan ini adalah Soluble salt iaitu Sodium nitrate So how we want to separate Macam mana boleh tak kita separate kan dia Boleh Boleh by using Filter yeah Kita filter Kita turaskan dia Maksud dia bila kita turaskan dia sebab bahan kita yang pertama ini insoluble salt dalam bentuk solid dalam bentuk pepejal. Bila kita turaskan dia, so bila kita turaskan dia letak dekat corong turas, kita turaskan dia. So nanti yang dekat bawah ini adalah sodium nitrate dan yang duduk dekat atas ini adalah kita punya zinc carbonate yang kita tunggu-tunggu tadi. Ini. Masuk ha, so kita boleh bila kata o oh, teacher tapi kan ada sikit sodium nitrate melekat dekat pepejal zinc carbonate tak apa doesn't matter we rinse with distilled water kita bilas dia dengan dengan air suling bila kita bilas dengan air suling so air suling tu akan melekat akan tarik sodium nitrate yang ada dekat zinc carbonate tadi masuk ha, so kita akan dapat a pure zinc carbonate itu baru dapat satu ni baru siap dapat zinc carbonate. Belum lagi dapat si zinc chloride. Tapi tak apalah dah separuh jalan. So daripada zinc carbonate nak jadi zinc chloride, kita tambahkanlah dengan asid yang kita ada. Tambahkan dengan H HCl. So kita akan dapat zinc hey, zinc chloride. Hey, actually adik belum mandi lagi tau. Siapa kena baju? Ini buka baju dia. So kita tambahkan dengan uh, kita tambahkan dengan HCl so dia akan jadi zinc zinc chloride. Yang lebih cantik dia teacher tuliskan lagi dekat storyboard dia asal dia kita ada zinc nitrate kita tambahkan dengan sodium carbonate tu so, dia akan jadi zinc carbonate tambah NaNO3. So lepas tu kita buat apa? Kita filtrate filtrate. Why we filtrate? To separate solid. Untuk pisahkan pepejal zinc carbonate dan liquid ataupun salt of sodium nit nitrate. So ini balancekan dua. Okay so okay. so bila dia dah, dah terpisah barulah kita ambil zinc carbonate. Kita reactkan dengan Hydrochloric acid So dia akan menghasilkan zinc chloride That we That we want tadi So zinc chloride Plus dengan carbon dioxide Plus dengan air So this carbon dioxide Is in the form of gas So bila dalam gas Dia akan meruap sendiri Dia akan terbebas ke sekeliling Kalau air kita just buat uh, uh, Apa Apa kita buat evaporation process. Kita evaporate kan dia. So kita akan dapat zinc chloride yang tu tulen. Pure zinc chloride. So macam mana nak buat ayat dia macam ini. Ha, inilah ayat panjang dia. Uh, InsyaAllah teacher akan share kan uh, slide ni dekat awak nanti yang dia punya step by step ni. Apa point yang kita bebel panjang banyak, banyak tadi, kita akan sharekan dia. Kenapa? Kenapa tak boleh zinc nitrate directly tambah dengan asid hidroklorik untuk dapatkan zinc chloride. Kenapa? Ulang-ulang kena fahamkan. Why, why, why. Awak kena fahamkan. Okay. So pertama sekali ini untuk step nombor satu, dua, satu, dua, tiga, empat. Ini aa, dengan lima. Ini adalah preparation untuk dapatkan zinc karbonat. Okay. Uh, preparation pen penyediaan zinc karbonat yang mana zinc karbonat nanti kita akan tambahkan ke dalam hydrochloric acid. Okay. So yang ni dia mesti ada perkataan. Okay. Dari segi uh, pengolahan jawapan awak mesti ada molarity dan juga volume. So biasakan guna 1 molar saja. Gunakan keperkatan 1.0 mol dm-3. Mesti betul unit molarity tak galalah tak betul kalau lupa pun awak selak question paper tu mesti ada jangan malas jangan putus asa jangan terus tidur jangan terus give up ada dekat dalam kertas soalan tu melambak unit untuk molariti so unit untuk molariti adalah mol dm -3 so pakai je satu and then dah bila kita pakai beaker isi padu volume titrable volume yang sesuai untuk beaker adalah 30 hingga 100 bah 30 hingga 100 cm cm cube. Okay, so pour ini ah uh, uh, measure and pour, sukat dan tuang. Biasakan mulakan ayat awak ayat prosedur dengan verb, kata kerja. Measure and pour, nampak ni. Semua dengan kata kata kerja. Cuba bagi dia air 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 uh, milk coklat tu. Bebek kill, angkat adik. Sorry ya, teacher tak ada pengasuh hari ni. Minggu depan insya-Allah ada pengasuh, minggu depan dah balik Ipoh. Ni teacher masih kat Johor lagi. Hati-hati Akil. Akil baik baik kat tangga tu. Okay, so sukat dan tuang. Measure and pour. Second one tambah. Add. So bila dia melibatkan solution, guna concentration yang sama, volume yang sama. Kalau awak guna zinc, uh, nit, larutan zinc nitrat 50 cm padu. So larutan kalium karbonat pun 50 cm padu. Kepekatan dia pun sama 1.0. Janganlah ubah-ubah nak 2.0 tak apalah pakai satu je lah. Okay. So next stir. Kacau. Kacau campuran. Ini kan kalau contohnya kan awak tak tahu kan tapi teacher doakan awak tahu tau semua kawan Tapi let's say okay lah mula tu kalau awak stres tak apa-apa awak lompat nombor tiga kacau campuran Dapat katalah kalau atas ni Contohkan jawapan awak kan Satu kosong, dua kosong, tiba-tiba tiga ter the mixture ha. Okay ada markah satu Okay, tapi janganlah pula awak kata tak payah apa-apa. Itu salah. Apa still the mixture? Turas filter the mixture. Rinse. Sebab apa? Sebab kadang-kadang ada tu tahun tu tiba dia kata, okey kalau atas bahan tak ada, bawa-bawa semua tak diterima ya. Oh, sudah. Macam tu. Tapi teacher nak, nak bagi semangat dekat awak juga. Awak mula-mula awak jangan risau. Chemistry untuk preparation of salt ni sebenarnya penyediaan garam antara yang mudah untuk awak dapat, awak dapat skor markah. Okey? Untuk awak skor markah. Okey. So kat sini turas campuran turaskan ni tadi yang bila dah dapat campuran ni kan kacau campuran awak akan dapat ha, ada solid dekat sini. Solid zinc carbonate ataupun pepejal zinc karbonat. So buat tu kita nak turaskan dia. Dekat atas turasan ni adalah zinc zinc karbonat ni lah kita turaskan dia. Bawah ini adalah sodium nitrate solution yang kita tak nak. Uh, kita tak nak, kita buang. Yang kita nak hanya zinc, zinc karbonat. So next, bilas sebab kita nak buang sodium nitrate larutan yang melekat sikit-sikit dekat pepejal zinc karbonat tadi. And then barulah kita tambah sedikit. Mesti ada perkataan add the residue until there is no more effervescent ataupun no more residual dissolved. Sebenarnya add the residue until in excess pun dah okey tambah baki sehingga berlebihan kenapa soalan selalu tanya why we need to add until in excess kenapa kita kena tambah sehingga berlebihan to make sure all the hydrogen all the hydrogen ion in acid react completely. Okay, react completely. Maksudnya atau pakai tu make sure all the acid react completely. Sebab tu kita mesti add in excess. Sampailah no longer residues dissolve. Sampailah kita tambah tu, dah tak ada lagi. Kita dah tambah satu sudu. Okay, nampak satu sudu tak larut. Tambah lagi satu sudu, jadi dua sudu. Dua-dua sudu, sudu tu tak larut. So, maksud dia The acid already react completely Acid tersebut tidak uh, Sudah bertindak balas dengan lengkap Walaupun sebab kita dah tambah Banyak pun, tak jadi apa uh, Solid tu Powder tu, tak jadi apa Okay, so next, turas campuran Panaskan sehingga menjadi tepu Filtrate, heat the filtrate And saturated cool the solution uh, And then filter and dry Okay, ini ingatlah step Yang enam, tu, uh, sorry Step tujuh, lapan ni adalah Uh, ni, step 8, 9 ni adalah Hippo can fly really dangerous uh, Ataupun dia ada kat sini turas Ada bilas seperti kat sini ada filter and rinse Lepas tu baru dry Kat sini masuk dia kat sini Dia ulang balik ni, keyword dia ni dapat markah 8, 9, 10 ni. Heat, cool, filter, rinse and dry. Lepas filter, kita kena rinskan lagi. Okay, kita kena rinse. Tapi kat sini tak payah rinse pun tak apa sebab dia hanya bergabung dengan air saja. Kalau kita rinse pun dengan air sebab tu rinse tak ditulis kat sini. So heat, cool, filter, dry. Hipo, can fly can fly really dangerous cuma yang dekat sini really ni tak tak masuk sebab dia punya uh, by productnya hanya air kalau by product dia macam ni ada garam lain kita kena really kita kena rinse kalau dalam bahasa melayu papa suka tidur bawah katil ni p panaskan ini kan, panaskan, suka, papa, suka, tidur, rin sini adalah bilas, keringkan kah? katil. Papa, papa, suka, tidur, bawa, katil. Hippo can fly really dangerous. Okay, pakai step yang tu. So total markah dia adalah 10. If let's say you get more than 10 step, dapat sebelah 12, tak apa, doesn't matter. Ha. Okay, yang penting kita nak grab all marks located. Yang diletakkan tu semua kita dapat. Okay, seterusnya adalah balance chemical equation. Balance chemical equation, zinc nitrate tambah sodium carbonate, dia akan mengasaskan zinc carbonate dengan sodium nitrate. Tadi kan kita bincangkan kan, balance kan. Ingat, dalam kita balance kan chemical equation, jangan kelang kabut nak balance kan. Pastikan all the chemical formula for the reactant and the product are correct. Pastikan chemical formula for the Pro, uh, for the reactant and product correct. sebab itulah markah Yang penentunya, kalau awak dapat satu Markah, insyaAllah awak ada peluang Dapat markah yang kedua Kalau awak punya tak dapat, dapat satu Markah, chemical formula awak dah salah Formula kimia dah salah Dah impossible awak untuk dapat markah yang kedua Okay, ha, so buat macam tu Boleh eh, ada soalan setakat ni Teacher kan kalau dekat yang jawapan roman 2 tu kan dia cakap dia guna potassium carbonate uh -huh. tapi dekat chemical equation tu dia buat sodium carbonate boleh ke tukar-tukar? Tak boleh sayang, tak boleh. So ni kat sini dia dia kecelaruan identity di sini. So kat sini kita kena pakai sebab kat sini dia pakai sodium carbonate. Thank you Soli, very take note. So ini adalah natrium karbonat ataupun sodium karbonat Tak boleh ya tak boleh kalau atas dalam explanation kita kita walaupun boleh dua jawapan when we are choose one maksudnya dekat sini pun dekat sini pun ah kalau kat sini awak kita dah choose p itu kalau kita dah pilih p tadi mana ah kalau kita pilih P tadi adalah sodium carbonate, so sampai bawah ke, bawah ke bawah ke bawah ke bawah habis soalan kita pakai sodium carbonate. Kalau kat P kita pilih potassium sampai ke bawah ke bawah ke bawah kita ambil potassium carbonate ataupun kalium karbonat. Okey, ada soalan tak? Ada soalan lagi? Good soli. Ada soalan lagi tak? Tak ada teacher. Okey, alhamdulillah. So, uh, untuk soalan seterusnya, kita ada lima minit lagi. Ini adalah tentang kadar tindak balas ataupun rate of reaction. Okay, teacher harap uh, kita akan sambung. Kita punya kimia bila? Kalau ikut jadual tu hari, teacher lupa lah hari Selasa eh. Eh, Selasa dengan Khamis kan? Betul tak? Selasa dengan Khamis kan? Untuk minggu depan. Kalau tak silap teacher lah Selasa dengan Kamis Tapi rasa teacher uh, recording teacher habis sampai sini dulu Okay So untuk uh, Syak betul tak Syak? Sebab nanti kawan-kawan lain uh, nak Abu dengan Jumaat